dalam jangka 10 tahun ini, saya yakin bahawa kepandaian anak Sarawak untuk melonjak ke lebih tinggi akan dapat kita hasilkan. Ya, saya melihat bahawa keadaan politik kita quite dynamic. Ia bertukar dari masa ke semasa. Kita telah mempunyai pengalaman ketika kita mempunyai perhubungan di bawah satu payung, iaitu Barisan Nasional. Kita nampak bahawa gabungan Barisan Nasional yang terdiri pada Parti Semenanjung dan Parti Sarawak begitu besar, dan Sarawak komponennya lebih kurang 4 parti dalam gabungan lebih 17 parti. Jadi bermakna prosedur dalam Barisan Nasional ialah tiap-tiap keputusan dibuat mestilah konsensus sebulat suara. Dalam keadaan sedemikian, kita telah banyak mengemukakan beberapa cadangan dari Sarawak, termasuklah Sabah. Kadang-kadang kita tidak dapat mencapai satu keadaan konsensus. Jadi apa yang dikendaki oleh negeri Sarawak selalunya tidak dapat kita bawa ke peringkat yang lebih tinggi. Walaupun demikian, saya juga mengucapkan terima kasihlah dengan rakan kita dulu dalam Barisan Nasional. Kita ada persefahaman yang begitu erat daripada pimpinan yang terdahulu, iaitu PN Seri, Tun Rahman sebelum itu, arwah Adnan. Dan apabila kita dilanda oleh perubahan yang mengejut dalam pilihan raya 2016, saya mengambil keputusan bahawa kalau kita hendak memperjuangkan perkara-perkara yang sangat penting kepada Sarawak, hanya kita mempunyai suara kita sendiri. Dan dalam hal ini, saya dan rakan-rakan daripada SUPP, daripada PRS dan PDP, kita buat keputusan biarlah kita keluar dulu daripada barisan, kita tubuh gabungan parti kita di Sarawak. Itulah mulanya DBS. Dan dari sudut itu, saya nampak bahawa kita tidak terikat dengan prosedur Barisan Nasional. Bermakna kita boleh memperjuangkan apa yang dikendaki di Sarawak, khasnya MA63. Apabila MA63, waktu Pakatan Harapan meminda apa nama ni perlembagaan sekitar, hanya perkara 1 kurungan 2 saja dipinda, saya tidak bersetuju. Apabila saya tidak bersetuju, kita boleh buat keputusan kita. Kita tidak mengundi, abstain. Kena kita berkendakkan supaya perkara 160-2 mesti dipindah. Kena perlembagaan Malaysia berdasarkan pada perjanjian Persatuan Tanah Melayu. Dan ketika itu, kita belum lagi ahli Persatuan Tanah Melayu. Bahkan Malaysia belum lagi ditubuhkan. Jadi kita berpegang kepada perjanjian Malaysia, termasuklah juga keputusan yang diputus dalam IGC. Sebab itu kali ini kita cadangkan supaya perkara 160, perkara dalam bracket 2 ini yang juga ada hubung kait dengan Malaysian Agreement dan annex dia, annex dia bermakna IGC, dimasukkan di dalam perlembagaan. Jadi kita ada suara untuk meminta. Ini
ini satu suara yang didengari oleh rakan kita daripada kerajaan pusat. Dan banyak perkara-perkara lain, umpamanya kita punya Petronas issue, kita telah dapat selesaikan. Kalau kita sama serahkan, saya mungkin tidak dapat membawa ke mahkamah. Tapi ini kita boleh, kerana ada our interest lah. Jadi dalam masa 3 tahun ini, 4 tahun ini, ketika saya memimpin Sarawak dan memimpin GPS, saya nampak arrangement begini lebih berkesan. Dan juga rakan kita di Semenanjung pun acknowledge lah kita. Jadi ini persembahan yang baik antara kita. Ya, asas kita ialah tadi post-COVID economic strategy ke arah demikian. Satu, nombor dua dia ialah kita mesti menambahkan nilai kepada resources yang ada. Ketiganya, untuk menambah nilai, mesti dasar pendidikan kita betul. Pendidikan kita betul. Sebab itu saya masuk juga international school sebagai dasarnya. Dan keempatnya, saya nampak bahawa kita mesti latih anak kita selepas ini. Kerana 20-30, mungkin saya tidak lagi jadi ahli politik kerana umur. Dan yang berumur 20 sekarang ini, 20-30, umur mereka 30. That is the prime age. Dan kalau mereka ni dilatih betul, tak ingat arah tuju kita, perhala tuju Sarawak, akan lebih tinggi lagi dengan ilmu yang mereka dapati. Sekarang kita ada universiti kita sendiri lah, termasuk universiti foreign university macam Ketin dan Swinburne yang dipunyai asetnya oleh negeri Sarawak. Jadi kita dapat membukakan luas dari sudut latihan dan pendidikan, apa disebut saya sebagai talent development and innovation. Dan dalam jangka 10 tahun ini, saya yakin bahawa kepandaian anak Sarawak untuk melonjak ke lebih tinggi akan dapat kita hasilkan.